位大学生都买今天出席活动，有话要告诉你们。那他说啊，政府正致力于给大学生更多自由空间啊。不过随后话锋一转，那敦马就像一个大家长一样，语重心长地说：“kebebasan itu seperti kemerdekaan amat bernilai jika ia tidak diisi dengan nilai serta adab yang baik, kebebasan itu menjadi kosong.”Dan tidak bermakna ataupun membawa erti yang besar。言下之意是自由伴随着责任。敦马要大学生树立良好的价值观，不过这还不够，敦马还有话要说。Setiap perkara yang diputuskan hendaklah jauh dari desakan emosi, membuta tuli ataupun hasutan pihak lain.Agar derajat dan kedudukan mahasiswa tidak dipertikaikan. Apabila mahasiswa dilihat sebagai kader ataupun tunggangan sesuatu kelompok berkepentingan, jati diri serta hormat masyarakat terhadap mahasiswa sebagai pelapis kepimpinan negara masa depan akan tercela.敦马是要提醒大学生不要被有心人士或族裔煽动和影响。哎，敦马的这番话难不成是在评论前阵子马大生在毕业典礼上举牌抗议的事件吗？就不知道敦马的这番话大学生会不会认同呢？